anak anda ada temu janji ujian pendengaran dan anda tak pasti nak prepare apa? Hi parents, anak anda nak buat ujian pendengaran? Hari ini saya akan share beberapa tips untuk pastikan anak anda bersedia untuk ujian supaya ujian berjalan lancar dan anak anda selesa. Dengan sedikit persediaan di rumah, anak anda akan lebih tenang semasa ujian dan ujian dapat dilakukan dengan lebih tepat. Step yang pertama, explain secara ringkas dan positif kepada anak sebelum temu janji. Seperti, jom kita nak pergi cek telinga sikit. Jangan gunakan kataan yang negatif ataupun yang menakutkan anak. Nanti doktor marah tau. Kita nak tengok ada something kot dalam telinga tu. Yang kedua, pastikan anak datang temu janji dalam keadaan yang cukup tidur dan cukup makan. Anak yang letih ataupun lapar akan restless semasa ujian. Yang ketiga, boleh juga bawa mainan kesukaan ataupun pakaikan anak baju yang selesa semasa temu janji. Anak akan lebih tenang dan selesa. Ujian pendengaran memerlukan anak memakai headphone. Jadi kita akan minta parents kalau boleh biasakan anak pakai headphone di rumah terlebih dahulu. Yang terakhir, puji usaha anak walaupun ujian berjalan sebentar saja. Ini membuatkan anak berasa seronok untuk datang lagi dan tidak berasa takut. Di Sound Life Hearing, kita membuat ujian pendengaran untuk setiap kanak-kanak daripada pelbagai peringkat umur. Boleh hubungi nombor telefon di bawah untuk membuat temu janji. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Bye!